punca khilaf tersebut bagi saya adalah pertama berkaitan dengan bentuk dalil. Mana dalil yang diterima berbeza antara kedua-dua kalangan nih. Mana dalil yang boleh digunakan sebagai isbat sifat atau tak isbat sifat berbeza antara dua kalangan nih. Yang pertama, memang kedua-dua kalangan sepakat Al-Quran, hadis mutawatir, tak ada khilaf, kena diterima, ya. Hadis palsu, kena reject, ya. Akan tapi ada dalil-dalil lain yang dikhilafkan di antara dua kalangan. Yang pertama berkenaan dengan hadis ahad yang sahih. Menurut Hanbali atau Salafi pada hari ini, wajib diterima dan kena diisbat tanpa takwil sebagai sifat Allah Subhanahu wa taala. Justru mereka menetapkan qadam, misalkan kaki, betis, kemudian tertawa bagi Allah Subhanahu wa taala. Padahal dalil-dalilnya adalah dalil ahad, hadis-hadis yang ahad. Nah, menurut mazhab Abul Hasan Asy'ari, kita bincang tentang Allah Subhanahu wa taala, kena hati-hati. Kalaupun hadis tersebut ahad dan sahih, akan tapi kita kena ingat prinsip asas yang menjadi kesepakatan kita, common ground kita, kalimat sawa bainana wa bainakum, apa dia? Tauqif. Dan tauqif, tuan-tuan, bermakna hanya wahyu Allah yang boleh kita terima sebagai dalil. Soalan, adakah hadis wahyu daripada Allah? Wahyu daripada Allah sekiranya betul lafaz tu lafaz baginda Nabi. Kalau Nabi kita dengar sendiri baginda Nabi cakap Allah yalhaqu dan lain sebagainya, ya kita terima sebagai sifat Allah Subhanahu wa taala. Masalahnya tuan-tuan, kita tak direct dengar daripada Nabi. Kita dengar hadis daripada perawi. Dan perawi kadang meriwayatkan bil makna. Bil makna maknanya apa? Mereka tak ambil lafaz Nabi secara 100%. Mereka ambil maksud baginda Nabi, lafaz mereka guna dengan lafaz mereka sendiri. Dalam fiqh sekali lagi boleh. Akan tapi dalam akidah kita bincang tauqif. Tauqif bermakna lafaz tu kita nak lafaz daripada baginda Nabi. Kalau confirm lafaz tu daripada Nabi, sam'an wa ta'atan, kita terima, kita isbat sebagai sifat. Akan tapi karena ada kemungkinan sifat riwayah bil makna, kita kena hati-hati. Justru mazhab Asy'ari menetapkan untuk hadis sifat kita tak reject, hadis ahad kita tak reject. Hadis ahad tersebut kita boleh terima sebagai sifat kalau disokong oleh keterangan daripada dalil-dalil yang qat'i seperti Al-Quran, hadis mutawatir, dan ijma'. Kalau ada sokongan macam tu, kita terima sebagai sifat. Justru dalam perbincangan berkenaan dengan sifat-sifat yad, sifat ain, sifat wajah, dalam buku Imam Al-Baihaqi ini, tuan-tuan akan dapati Imam Baihaqi isbat bahwa yad di sini adalah sifat Allah Subhanahu wa taala. Ain di sini adalah sifat Allah. Wajah di sini adalah sifat Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Dalil Al-Quran tetapkan macam tu. Hadis-hadis ahad yang seperti itu juga kita isbatnya sebagai sifat Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi hadis ahad yang tidak disokong oleh Al-Quran dan Sunnah, lafaz daripada Al-Quran dan Sunnah, mazhab Asy'ari berhati-hati bincang tentang isbat sifat sebab menyalahi tauqif. Justru mereka mengatakan perkara itu kita tak reject, tapi kita takwil. Justru qadam, Allah Subhanahu wa taala meletakkan qadamahu finnar, bukan sifat Allah punya sifat qadam, tapi ditakwil kepada ma qaddamahu min amal, atau qadam maksudnya jamaah minan nas dan lain sebagainya. Begitu juga dhahak, tertawa, dia bukan Allah tertawa, akan tapi Allah menetapkan perkara itu macam sesuatu yang ditertawakan misalkan, dan kagum dan lain sebagainya. Semua sifat-sifat yang diriwayatkan daripada hadis ahad maka ditakwil dan tidak ditetapkan sebagai sifat Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini pandangan mazhab Asy'ari dan termasuk Imam Baihaqi sendiri apabila bincang tentang hadis ahad. Berikutnya hadis yang dipertikaikan status kesahihannya. Mazhab Hanbali dan Salafi pada hari ini terima tanpa takwil. Jadikan dia sebagai sifat Allah Subhanahu wa taala. Justru hari ini kita boleh nampak bahwa sesetengah ulama Salafiyah mengatakan bahwa Allah punya sifat shimal.
Shimal maknanya adalah tangan kiri, sebagaimana Allah ada tangan kanan, yamin. Padahal hadis tersebut memang diriwayatkan dalam Sahih Muslim, tapi diperselisihkan kesahihan hadis itu. Justru mazhab Asy'ari sejak awal lagi minta maaf, shimal bukan sifat Allah Subhanahu wa taala. Sebab hadis yang digunakan diperselisihkan. Begitu juga sifat tentang suara, Allah bercakap dengan suara. Ada beberapa hadis, tapi kesahihannya dipertikaikan dan bukan dalam hadis yang disepakati kesahihannya. Berikutnya lagi, ucapan selain maksum, yaitu ucapan sahabat, tabi'in, ulama salaf kita terdahulu. Sekali lagi, kalau bukan mencapai darjat ijma, bukan dalil dalam asma wa sifat, akan tapi kalangan Hanabilah dan Salafiyah hari ini terima perkara itu. Mereka jadikan sebagai dalil untuk menetapkan sifat. Asy'ariyah tak. Kita kembali kepada common ground, tauqifi. Tauqif hanya wahyu daripada Allah. Ucapan manusia ada kemungkinan ijtihad pribadi mereka dan kita tak terima dia sebagai penetapan sifat Allah. Contoh, ada setengah ulama yang mentafsirkan istiwa dengan duduk. Ada, tidak dinafikan, setengah salaf mentafsirkan istiwa dengan duduk. Tapi sekali lagi ini pandangan 1-2 orang. Dia bukan diterima sebagai penetapan sifat. Kalau ijma, oke. Tapi tak sampai ijma. Begitu juga zat Allah punya had, batasan. Misalkan ada setengah ulama salaf sebutkan perkara itu, tapi ini adalah pandangan pribadi, justru dalam mazhab Asy'ari tak diterima sebagai satu penetapan sifat. Dan berikutnya penetapan sifat menerusi istinbat dan pemahaman nas. Sebagai contoh, apabila sebuah hadis menyebutkan Allah Subhanahu wa taala yanzilu, turun, sesetengah ulama mengatakan ini menunjukkan bahwa Allah bergerak. Hadis tak sebut Allah bergerak. Hadis hanya sebut yanzilu. Tapi bagi kalangan Hanabilah, setengah kalangan Hanabilah, saya tak katakan semua tapi ramai di kalangan Hanabilah, menjadikan hadis itu sebagai dalil bahwa Allah bergerak. Dan bagi Asy'ari katakan no, tak boleh. Kita kena kembali kepada prinsip tauqif. Tauqif maknanya apa? Apa yang Allah sebut, kita sebut. Apa yang Nabi sebut, kita sebut. Apa yang tak disebut oleh Allah dan Rasulnya, jangan disebut. Allah tak kata bergerak, Nabi tak kata bergerak. Allah kata yanzilu. Kenapa awak katakan bergerak? Begitu juga Allah mengatakan istawa ar-Rahman alal arsy istawa, Allah istiwa. Allah tak katakan bizatihi, Allah tak katakan istawa hakikatan. Betul tak? Allah tak kata istawa bizatihi. Awak pandai-pandai keluarkan kalimat bizatihi dan hakikatan itu dari mana? Dari pemahaman nas, Pemahaman itu bukan tauqif. Dalam bincang tentang sifat, asma wa sifat kena tauqif, wahyu daripada Allah. Cara spesifik dan jelas disebut dalam Al-Quran dan Sunnah, boleh dijadikan sebagai dalil. Tak dijadikan sebagai dalil. Dan ini tuan-tuan adalah prinsip penting dalam mazhab Asy'ari yang ramai bagi saya yang tak tahu perkara ini.